أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في الأرضين الإمام الحجة بن الحسن. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sidang pendengar yang saya kasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di sela-sela hari-hari penuh berkah kelahiran putri di antara putri-putri Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Zainab binti Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib alaihi wassalam. Kelahiran cahaya agung ini dari sebuah keluarga di mana Allah Subhanahu wa ta'ala telah menjanjikan, telah memberikan keistimewaan yang khusus kepada keluarga ini yang tidak diberikan kepada keluarga-keluarga yang lain. Itulah keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atau yang kita kenali dengan Ahlu Baitin Nubuwah. 5 Jamadil Awal tahun 5 Hijriah telah merakamkan kepada kita sejarah kelahiran Zainab Al-Kubra binti Ali bin Abi Thalib, sang putri yang lahir daripada kedua ayah dan ibunya, Ali bin Abi Thalib Amirul Mukminin dan Fatimah Az-Zahra alaihissalam binti Rasulullah, yang tidak mungkin kita temukan keluarga ataupun putra-putri yang lahir daripada dua insan yang agung ini selain daripada Zainab binti Amirul Mukminin beserta dengan kedua abangnya Al-Hasan wal Husain dan juga adiknya Ummi Kulthum. Kita tahu apabila kita ingin membicarakan tentang Zainab sallallahu alaiha, berbicara tentang Zainab tidak mampu kita pisahkan dengan berbicara dengan Al-Husain alaihissalam dan juga Karbala. Kerana mana mungkin ketika kita berbicara tentang Zainab tidak ada peristiwa Karbala yang kita bicarakan. Begitu juga lah, tidak ada artinya Karbala dan perjuangannya Al-Husain alaihissalam seandainya tiadanya Zainab. Keberadaan dan kewujudan Zainab sepertinya telah dirancang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjadi sang wujud watak utama yang memainkan peranan besar di Karbala. Ketika kita ingin berbicara tentang Zainab dan hubungannya dengan Al-Husain alaihissalam serta Karbala, pada kesempatan ini saya ingin memberikan sebuah perkongsian kepada sidang pendengar sekalian berkaitan dengan keistimewaan yang dimiliki oleh Zainab berbeza dengan mereka yang berada di Karbala, atau dengan istilah yang lebih nyata lagi, keistimewaan yang hanya dimiliki oleh Zainab yang tidak dimiliki oleh seluruh para tawanan Karbala, bahkan
seluruh mereka yang bersama dengan kafilah Al-Husain alaihissalam ketika di Karbala. Berangkat dari itu, pertamanya kita harus tahu bahawa Zainab seperti yang saya sebutkan di awal tadi, beliau lahir daripada kedua orang tuanya, Ali bin Abi Thalib alaihissalam dan juga Fatimah Az-Zahra alaihissalam. Ketika kita menyebut dua nama agung ini sahaja yang merupakan kedua orang tua bagi Zainab sallallahu alaihi wasallam, pasti yang akan terlintas di benak kita ialah bahawa Zainab ini dilahirkan daripada keluarga yang disebut sebagai keluarga Ahlu Baitin Nubuwah, wabil khusus merujuk kepada keluarga Ashabul Kisah, yakni para figur watak-watak utama dalam sebuah peristiwa yang disebut dengan peristiwa penurunannya ayatul tathhir, ayat penyucian ahli bait alaihi wassalam, di mana Allah berfirman di dalam ayat tersebut dalam suratul Ahzab ayat 33, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Innama yuridu Allahu liyudhhiba 'ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Dari ayat ini kita semua tahu, tidak kira daripada manapun sumber yang menyebutkan, sama ada daripada sumbernya sunnah maupun syiah, bahawa ayat tathhir dan penyucian ahli bait sebagaimana yang termaktub di dalam ayat ini merujuk kepada 5 watak utama, 5 manusia agung yang disebut sebagai Ashabul Kisah. Itulah dia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib, Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah, dan juga Al-Hasan wal Husain alaihi wassalam. Kelima-lima watak agung ini, manusia-manusia pilihan Allah ini, yang Allah subhanahu wa ta'ala telah menjadikan ayat tadi sebagai ayat yang diturunkan khusus bagi mereka itu untuk menjelaskan keagungan dan keistimewaan sekaitan dengan 5 manusia agung ini. Bahkan lebih dari itu, daripada ayat tathhir ini menjelaskan kepada kita bahawa satu-satunya yang menjadi tolak ukur, yang memisahkan di antara kebenaran dan kebatilan pasca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Ahlu Baitin Nubuwah, yakni Ashabul Kisah alaihi afdhalus salatu wassalam. Namun, sidang pendengar yang saya kasihi sekalian, tahukah kita bahawa ketika ayat ini diturunkan, itu diturunkan pada tahun 7 Hijriah, 7 ataupun tahun ke-7 setelah hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Zainab binti Amirul Mukminin sudah dilahirkan. Ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan bahawa Zainab sallallahu alaiha, walaupun pada ketika itu baru berusia 2 tahun ataupun 1 tahun kurang, ataupun 1 tahun hampir 2 tahun ketika itu, dalam riwayat menyebutkan meskipun beliau alaihissalam tidak termasuk di dalam Ashabul Kisah, tetapi ketahuilah bahawa Zainablah satu-satunya watak yang Allah subhanahu wa ta'ala lahirkan dia melalui Amirul Mukminin dan Fatimah Az-Zahra untuk menjadi apa? Untuk menjadi satu-satunya wanita yang akan pertamanya mengemban wasiat Ashabul Kisah ketika
watak terakhir dari ashabul kisah, yaitu Al-Husain alaihissalam, ingin meneguh syahadah. Zainab salamullah alaiha jugalah yang merupakan satu-satunya wanita di Karbala ketika itu, bahkan pasca Asyura, yang merupakan wanita yang kelahirannya itu disambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zainab salamullah alaiha juga yang merupakan satu-satunya wanita yang ketika di Karbala, beliau itu merupakan wanita yang menjadi pelindung, penjaga kepada ashabul kisah, hubungannya dengan al-imamah setelah ashabul kisah. Daripada Al-Husain berlanjut kepada Ali Zainul Abidin alaihi wassalam, Zainablah yang punya peranan agung dalam menghubungkan tali ini. Ketahuilah, hanya Zainab dari keluarga ashabul kisah yang memiliki watak dan peranan besar dalam memastikan bahawa imamah terus berlanjut pasca Asyura dan Karbala. Karena itu, Zainab sentiasa harus hidup di dalam hati-hati mukminin. Meskipun Zainab tidak termasuk di dalam ayatul tathhir, tapi ketahuilah, Zainablah yang menjadi lilin yang membakar dirinya untuk menghubungkan antara kepimpinan ashabul kisah dengan kepimpinan a'immatu ahlul bait sepanjang zaman, sehinggalah kepada zaman Maulana Sahib Rasulullah SAW. Moga-moga dengan hari-hari penuh berkah ini, mohon Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita syafaat dan keberkahannya Aqilah Bani Hashim ini, Ummul Masaib Zainab binti Amir. Moga-moga Zainab sentiasa memberikan perhatian di dalam kehidupan kita, agar kehidupan kita ini terus mendapatkan kebaikan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.